Saya jalan mana-mana, tiang bengkok pun saya akan ambil gambar bagi SEO. Ni bengkok. Sampah lebih je saya ambil gambar. Ni kenapa kotor? Tadi pagi saya pun cakap ada longkang yang dia punya drainage pecah, benda tu safety issue. Ambil gambar, saya hantar management. Terus tadi dah repair. Banjirilah stadium ini, jangan banjir dekat Padang. Satu soalan daripada fan juga, tapi saya sampaikanlah, dia kata kalau macam ni keadaannya, apa plan sewaktu konsert Coldplay nanti untuk pastikan Padang tak rosak? Okey, pertama sekali kami dah dapat schedule untuk Malaysia untuk World Cup Qualifiers 16 November. Pertama sekali 16 November tu Coldplay tak sampai lagi kat Malaysia, stand alone game tu. Padang itu akan 100% at that point. Okay, kita give it a best shot to get to the best quality of the field. Kedua, Coldplay 22-23. 16 habis malam game, 17 pagi Coldplay technical masuk. So tak boleh kacau Padang. Mereka bina stage bukan atas Padang, di atas track selama berapa hari, 5-6 hari. Last day sebelum konsert tu, kita akan letak Teraplus atas Padang. Itu protection untuk rumput tu. Dan kita hanya bagi 60 jam saja. Lepas tu Teraplus tu kena naik, tak boleh, sebab perlu cahaya matahari dan air. So this is the technical. Saya dah jadi expert rumput dah sekarang. Wah, saya pun sebenarnya dengar. Saya dah jadi expert rumput sekarang. Terus be honest, elemen-elemen ni perlukan terumput semua saya dah tahu dah sekarang. Sebab benda ni you just kena pay attention, you kena belajar. Jangan duduk kat rumah main social media aje, you tak belajar apa, you tak datang ke stadium, you tak datang sini tengok staff-staff kerja dia buat apa. So kalau kita tahu, macam saya jalan mana-mana, tiang bengkok pun saya akan ambil gambar bagi SEO. Ni bengkok. Sampah lebih je saya ambil gambar. Ni kenapa kotor? Tadi pagi saya pun cakap ada longkang yang dia punya drainage pecah, benda tu safety issue. Ambil gambar, saya hantar management. Terus tadi dah repair. Dia terus ambil gambar, Datuk dah repair dah. So benda-benda ni rakyat tak tahu. Betul. Ya, netizen. Ya. Aku kata macam-macam. Tapi saya faham, mereka tidak tahu sebab kita tak maklum semua yang kita buat di sini. Mereka just look at the bigger picture, itu je. The fine details tu kita we cannot be promoting dia. Nanti nampak, alah kau ni nak tunjuk bagus sangat je. Okay lah. Kat sini memang buat betul pun salah. Yes, kita buat A, dia cakap B yang bagus. Kita buat B, dia cakap A yang bagus. So tak apalah, okay, you comment, kita buat kerja kita. So mungkin harapan Datuk untuk hari esok. Hari esok adalah hari perlawanan terakhir. Malaysia akan menang? Yes. Okay. Saya harap tak hujan. Pertama sekali, saya tengah doa tolonglah jangan hujan. Jangan hujan. Hujan ni bagi kita masalah itu. Semalam seminggu hujan kuat kan. So, saya harap tak hujan. Saya harap rakyat Malaysia akan datang sokong tim Harimau Malaya. Banjirilah stadium ini. Jangan banjir dekat Padang. Tapi drainage kita dah tukar. Dalam Padang, drainage semua dah tukar. Sekarang kita ada equipment, kita ada semua yang dah beli daripada Europe, semua dah sampai, grow lights dah sampai. Sebab stadium ni orang tak tahu kenapa hari tu kawasan yang belah stand ujung dan corner masalah. Sebab ni cahaya matahari, dome kita tak bagi cukup cahaya matahari. Dan masa tu hujan juga banyak. Itu benda tu jadi macam tu. So benda ni kita tak expect. So sekarang kita dah tahu dah isu tu. So now consultant kita dengan contractors kita kena buat kerja-kerja sekarang. As we having this interview, they are fixing it now. Wow. Okay. So harapan saya datang esok malam, sokong Harimau Malaya. Saya doa kita menang esok dan Padang holds, dan selepas final esok kami akan tutup Padang ni. Tak ada siapa boleh pakai sampai World Cup qualifier 16 hari bulan. Tidak seorang pun boleh pijak di atas Padang itu. Dan saya nak repeat sekali lagi, tak ada kos-kos lebih. Apa yang jadi hari tu, tak adalah duit rakyat kita nak keluar nak repair benda rosak atau membazir, tak ada. Kita masih gunakan rumput yang sama. Okey, itu tadi harapan untuk lawan esok. Last sekali kita nak tahu harapan terbesar Hans Isaac, Dato' Hans Isaac. Maybe legacy sepanjang jadi pengerusi ni, apa yang Dato' nak? Saya nak membawa lebih banyak international event daripada sukan dan juga konsert antarabangsa dan tempatan. Saya nak Kuala Lumpur Sport City ni menjadi hak utama. Memang hak utama, tapi aktiviti harus ditingkatkan. Kalau tak ada aktiviti, tak ada sukan, you ada bangunan, no point. Kedua, di Malaysia ni kita, I call it the champions of building anything. Tapi segi maintenance,
not so good. So kita akan fokus kat maintenance. Bina, daripada nak bina lagi, apa kata kita maintain aset-aset yang ada. So saya akan bagi sedikit info di mana Disember ni ada Junior World Cup di National Hockey Stadium Bukit Jalil. So kami fokus juga kepada Hockey Stadium sekarang dan juga National Bukit Jalil untuk bola. Bulan 2 tahun depan kita fokus ke Jalan Duta Tennis Courts. Kita akan ingat standard dan naikkan kepada tennis court antarabangsa balik. Sebab dah 25 years aset-aset kita. So saya masuk ke perpadanan ni mengambil aset-aset yang 25 tahun yang dah lama. So tiap fokus kita sekarang dan fokus saya dan management dan CEO dan ahli perpadanan dan menteri adalah untuk upgrade the facilities. Bukanlah segi maximum di mana kita nak spend billions or hundreds of millions, tetapi dari segi apa yang kita buat untuk maintain apa yang ada. Dan bila rakyat datang, semua boleh guna. Sekarang kita ada banyak tandas. Okay, I share satu benda eh. Okay. Yang ni you akan ketawa sikit lah. Orang cakap, kenapa tandas semua rosak? Sebab bila dua tim lawan, dia masuk ke tandas, ada orang yang tim dia menang, ada yang kalah. Yang kalah tu akan tendang tandas tu, pecah pintu, pecah. Dia buat macam tu. Logik. Betul, saya pernah nampak. Saya pernah nampak. Marah. Apa ayat-ayat tak best keluar dia. Pam, dia pecahkan benda. So banyak benda rosak. Itu rakyat yang pecahkan. Bukan kita yang pecahkan. So kita tahu tandas ni you tak boleh ceramic, you kena pergi metal. So benda ni tandas, okay, next time kita nak tukar, tukar semua kepada metal. So dia tendang pun tak boleh pecah. Pintu kena solid. Dan bila kita letak steward di dalam tandas, rakyat tak akan buat kerja-kerja macam tu. So itulah sebabnya kita letak steward dalam setiap tandas. Ada 98 tandas punya areas di dalam Bukit Jalil ni. So 90 orang kita kena bayar untuk duduk sana 6-7 jam bila ada game ke apa. Dan kena ingat, rakyat Malaysia suka buang sampah. Dia rasa sini makan, ah, ni lah nanti tak apalah, ni rakyat diorang akan, kerajaan akan kemas lah. Di Jepun, diorang kemas sendiri. Betul. So kita nak minta masyarakat kita, peminat-peminat kita, tolonglah. Ada tempat-tempat untuk buang. Kalau tak ada, kita akan sediakan plastik-plastik hitam tu, yo tolonglah juga. Kalau boleh lah. Actually, ada, budaya tu pun dah mula berkembang. Yeah, it's good kalau you know, saya seronok bila tengok benda-benda berlaku macam tu kan. So these are the things yang kita nak. But of course inisiatif kita is 2027 SEA Games di Kuala Lumpur. That is another. Walaupun mungkin saya tak akan jadi chairman di sini, pengurusi di sini, tapi saya akan set premise atau base untuk sesiapa yang datang nanti untuk continue apa yang kita buat supaya 2027 semua SIS kita ready for international event. Dulu masa kecil saya idolakan Datuk di layar TV. Sekarang saya rasa inspired dengan cara kerja, vision Datuk. Tahu berapa jumlah tanda semua, very detail. Ini satu. Saya tahu semualah bangunan ni. Wow. So kalau you nak complain, I akan tahu benda ni betul ke salah. So terima kasih kepada Dato' Han Zahid sebab dah sudi bersama kita orang hari ini and share pengalaman journey. Saya rasa dapat banyak ilmu hari ini. Yeah. Walaupun singkat, saya dapat banyak ilmu. Sebenarnya bila team Malaysia training, saya jealous sebab saya rasa saya nak training dengan diorang. Selalu saya, alah, usia aku dah tak jadi muda-muda mati. Ay. Tapi saya rasa macam, saya nak training kan diorang. Saya suka training. Boleh lepas ni dah panggil veteran punya team. Veteran punya team. Harimau veteran. Harimau veteran. Kelakarnya. Okay. Alright, so thank you kepada followers page Harimau Raya sebab dah tengok and tonton video ni sampai ke akhir. Dan tolonglah ambil positive side apa yang Datuk cakap pada hari ni. Okay, kat video ni eh. So thank you kepada semua orang dan jangan lupa follow, subscribe and like kita punya podcast ni and share. Okay, so see you guys next podcast kita. Bye-bye.